Hai korang, Assalamualaikum. Video kali ini saya nak kongsikan tiga jenis minuman yang dibuat daripada air gula Melaka ataupun air gula Nisei. Tiga jenis air tersebut ialah air kopi Nisei, air tebe Nisei dan juga air cendol. Biasanya kita buat air tebeng ataupun air kopi menggunakan susu pekat manis. Kali ini kita gantikan dengan gula Melaka. Saya gunakan 3 keping gula Nisei. Masukkan 1/2 cawan air. Kita akan masak sehingga air mendidih dan gula Nisei cair sepenuhnya. Bila gula sudah cair sepenuhnya, kita biarkan seketika supaya ia jadi lebih pekat. Setelah itu, kita akan tapis air gula Nisei terlebih dahulu sebelum kita gunakan. Seterusnya, kita akan didihkan sedikit air. Masukkan 1 cawan setengah air ke dalam periuk. Kemudian, kita akan masukkan 2 sudu besar serbuk teh. Masak sehingga mendidih. Kemudian, kita tapis menggunakan alat penapis. Seterusnya, kita akan didihkan air untuk membuat air kopi. Masukkan 1 cawan air dan 2 paket serbuk kopi. Masak sehingga mendidih. Masukkan air ke dalam gelas. Untuk bahagian bawah, kita akan masukkan air gula Nisei. Untuk lapisan kedua, kita akan masukkan susu cair. Akhir sekali, untuk lapisan ketiga, kita masukkan air teh tadi. Untuk air kedua ialah air cendol. Masukkan ais, masukkan air gula Nisei, masukkan cendol. Kemudian tuang masuk santan yang telah kita perasakan dengan sedikit garam. Sudah siap air cendol. Seterusnya kita akan buat air kopi. Masukkan ais terlebih dahulu. Masukkan air gula Nisei. Masukkan susu cair. Seterusnya, masukkan air kopi. Sudah siap 3 menu air untuk hari ini. Selamat mencuba. Semoga apa yang saya kongsikan memberi manfaat kepada semua. Jangan lupa untuk subscribe, like, share dan komen. Hingga jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.